Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya telah buat laporan polis terhadap seorang lelaki yang bernama Encik Husham bin Datuk Badarudin atas tiga perkara. Pertama, beliau masih lagi menggunakan kettle Datuk yang telah dinasihatkan oleh pihak IPK Perlis beberapa bulan yang lalu agar title tersebut tidak boleh digunakan lagi sebab beliau disyaki membeli title tersebut melalui satu sindiket. Dan yang kedua, dalam laporan polis tersebut kita menyatakan beliau masih lagi mempergunakan ayat Datuk Seri Najib menyokong ataupun membuat surat sokongan kepada beliau iaitu untuk mendapat anugerah Datuk. Padahal dia tidak mendapat anugerah Datuk daripada kerajaan negeri Melaka ataupun daripada Yang di-Pertuan negeri Melaka. Dan yang ketiga, saya ingin bertanya sebab dalam ceramah beliau baru-baru ini di Pahang pada 14 September yang lalu, beliau menyatakan beliau ada dengar bahawa ada pembelian ataupun penjualan Datuk daripada pihak-pihak tertentu. Jadi ini sedikit sebanyak telah merosakkan nama istana-istana di seluruh negara. Tolong nyatakan dengan jelas istana mana yang jual gelaran Datuk. Apa yang saya faham ataupun mungkin Encik Husham bin Datuk Badarudin faham, tahu tentang memang ada sindiket yang menjual gelaran Datuk. Tetapi sindiket itu dari mana? Saya percaya Encik Husham tahu di mana untuk membeli gelaran Datuk daripada sindiket. Jadi untuk itu, laporan polis telah dibuat untuk tiga perkara. Satu, tolong jangan kaitkan nama Datuk Seri Najib lagi. Sebab kamu dalam ceramah kamu di Pahang baru-baru ini, kamu menyebut dengan jelas, dalam klip video tersebut dengan jelas menyatakan gelaran Datuk yang saya dapat ini adalah daripada sokongan Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak. Dan yang kedua, kamu telah dinasihati oleh pihak IPK Perlis jangan lagi menggunakan title Datuk sebab ini masih dalam siasatan untuk mendakwa ataupun tidak. Dan yang ketiga, kita minta pihak polis siasat Encik Husham bin Datuk Badarudin sebab memperkatakan tentang ada pembelian-pembelian Datuk daripada pihak-pihak tertentu. Tolong nyatakan dengan jelas pihak tertentu mana itu. Jadi hari ini kita buat laporan polis untuk tiga perkara ini. Dan satu lagi, kita minta Jabatan Agama Islam Negeri-Negeri yang telah mengeluarkan tauliah kepada Encik Husham bin Datuk Badarudin, tolong cek balik adakah tauliah tersebut menyebut perkataan Datuk Ustaz Husham Badarudin ataupun Ustaz Datuk Husham Badarudin. Sebab itu jelas menipu Jabatan Agama Islam Negeri-Negeri. Saya minta Jabatan Agama Islam Negeri-Negeri tolong cek balik perkara ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.